Semuanya, apa khabar? Hari ini saya nak buat video penerangan tentang hentai kamen. Maaflah kalau gambar ni tak jelas sebab sebab terlalu seksi sangat dan terlalu lucah. Jadi saya tak nak bagi jelas lah sebab hentai kamen ni superhero Jepun yang agak pelik, di mana dia harus pakai spenda di muka je. Yang peliknya, tak ada kostum pun. Hanya pakai stoking perempuan saja. Yang pakai seluar dalam macam kat atas, macam pakai mani wanita. Bukan wanita yang ini. Seperti ini. Maaflah, tunjuk yang tu. Sebenarnya saya tak mahu tunjuk yang tu. Sebab gambar ni tak elok, saya tak nak tunjuk gambar komik dia ya. Sebab ini dia adaptasi daripada komik, sebab tu saya nak cakap pasal filem ni. Pasal apa saya nak cakap? Pasal ada kawan saya ni nak beli ni, saya marah kat dia, kenapa kau nak beli cerita yang tak senonoh ni? Pakai pakaian dia runcah. Dia kata dia nak beli, nak ubah suai. Dia nak edit gambar tu jadi macam ninja dia edit Cunningham. Hand coming tu dia nak ubah sikit kostum dia. Dia nak ubah kostumnya dari ninja macam Spiderman. Dia tengok filem tu macam dia mengayut macam Spiderman. Jadi nak ubah topeng spender tu kepada pada topeng muka. Boleh ke macam tu? Kalau saya jadi seorang cakap macam ni, boleh. Bukan ke filem komik Amerika mungkin ubah suai jadi macam tu? Tony Stark seorang pemabuk boleh cipta pisai. Lepas tu ubah jadi Tony Stark egois, seorang pemabuk playboy, ditangkap jadi ubah jadi baik. Ubah pula tu. Boleh je mungkin ubah. Penjahatnya macam mana? Awak nak ubah macam mana penjahatnya yang pelik tu? Dia kata nak ubah penjahat tu sikit. Omen Aida. Agak pelik gunakan seluar dalam sebagai topeng. Saya tak suka komik dia ni. Saya sebenarnya tak nak buat video ni, tapi banyak orang Indonesia buat, saya pun buat je lah. Dah tak nak. Saya memang tak nak buat. Sebab saya tak ada banyak idea yang ini mungkin. Sebab dah kurang review dah kali ni. Tak kisahlah kena hentam ke apa. Saya harap kalau ada orang yang beli hak cipta untuk manga ni, nanti akan ubah suai cerita ni jadi macam elok sikit. Ya, orang Jepun ni suka sangat buat cerita-cerita yang pelik-pelik. Bukan sahaja cerita pelik, makanan mereka pun pelik. Katanya ini dibuat video game. Saya harap tak. Okey, itu saya cakap. Jangan lupa tekan pasal subscribe untuk nanti. Kalau anda nak tahu tentang Omen Rider ni, lebih baik anda lupakan saja sebab kostumnya agak tak elok. Okey, itu saya cakap. Sekiranya orang tua hingga tu. Bye.